Silakan, Yang Berhormat. Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Soalan sanakan nombor satu. Yang Berhormat Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya. Terima kasih, Tuan Yang Dipertua. Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya, MOTEC, bersama dengan agensinya Tourism Malaysia telah mengadakan lawatan tapak di Sandakan pada bulan April 2024 bagi meninjau kemudahan sedia ada untuk menilai terhad kesesuaian untuk dipromosikan lebih jauh. Kementerian Pengangkutan juga telah menjemput pihak kementerian bersama dengan Tourism Malaysia menghadiri satu perbincangan pada 3 Mei 2024 bagi mengenal pasti langkah seterusnya bagi menghidupkan semula industri krus di Malaysia. Berdasarkan penilaian, Sandakan Port merupakan transit port yang boleh dipopularkan terutama bagi pelancong dari Eropah di mana destinasi ekro pelancongan dengan wildlife merupakan tarikan utama di Sandakan. Antara strategi yang dicadangkan termasuk mengaktifkan semula Malaysia Cruise Council yang menghubungkan pembuat tasa dengan pemain industri bagi menantangkan hala tuju industri serta mengadasi sebarang halangan yang melancak pembangunan industri kapal pesiaran ini termasuk menambah baik infrastruktur pelaburan, satu menambah baikkan tabir urus berkustom man immigration dan quality CIQ. Sekian, terima kasih. Yang Berhormat, sandakan soalan tambahan. Terima kasih atas jawapan daripada Yang Berhormat Menteri. Soalan tambahan saya adalah mengenai isu yang dihadapi oleh our operators in Sandakan, terkhususnya di Sandakan lah, di mana mereka tidak dapat membeli petrol untuk kegunaan bot-bot mereka yang sedia ada untuk membawa memferikan pelancong daripada jetty ke mereka punya resort. So hanya setiap hari mereka diberikan satu limit 100 liter sahaja. Jadi saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat Menteri sama ada telah membangkitkan isu ini di kabinet dan juga sudah mendapatkan persefahaman daripada Kementerian Kos Sara Hidup untuk memberikan mereka allowance yang lebih di mana satu hari mereka perlu menggunakan sekurang-kurangnya 400 liter dan bukan 100 liter sahaja. Thank you. Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Sandakan. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Sebagaimana Ahli Yang Berhormat setiap maklum, permohonan pemilik khas untuk memberi barang-barangan kawalan di jadual ataupun berjadual bagi tujuan pengangkutan air termasuklah pelancong adalah di bawah bidang kuasa Kementerian Perdagangan, Dalam Negeri dan Hak Ehwal Pengguna. Sebarang aduan berkenaan hak pembelian petrol yang berkenaan boleh dilakukan kepada pihak KPTN. Untuk maklumat, Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya, MOTEC sentiasa bersedia untuk bekerjasama dengan mana-mana kementerian untuk menjaga imej negara bagi memastikan ekonomi negara terus meningkat. Dan juga Yang Berhormat Sandakan ada sebut, saya akan berbincang dalam kabinet yang akan datang. Sekian, terima kasih.